Ahli yang berhormat bagi kawasan Kluang, Puan Wong Shuki. Silakan yang berhormat Kluang. Tuan Yang di-Pertua, saya amat mengalu-alukan inisiatif yang diambil oleh kerajaan selama ini untuk menambah baik perkhidmatan kesihatan awam bagi golongan berpendapat dan rendah. Saya juga faham bahawa banyak masalah perlu ditangani melalui kerjasama antara pihak pentadbiran serta wakil rakyat. Justru saya ingin menarik perhatian Kementerian Kesihatan supaya kemudahan awam sedia ada dapat digunapakai sepenuhnya. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, Hospital Encik Bursa Haja Kalsum di Kluang telah beroperasi selama 8 tahun sejak 2011. Hospital baru ini telah menyediakan perkhidmatan perubatan yang cukup baik bagi komuniti Kluang. Walau bagaimanapun, perpindahan hospital dari tapak lama ke tapak hospital baru tidak pula meningkatkan kapasiti hospital dari segi katil dan ward. Dulu, hospital tersebut sudah pun mempunyai 244 buah katil. Kini di tapak baru, hanya ditambah 24 katil baharu menjadikan jumlah keseluruhan katil 268 buah. 24 katil baru itu adalah untuk kegunaan ICU. Dalam kata lain, walaupun di hospital baru itu terdapat 6 unit rawatan pesakit yang baru, jumlah katil sebanyak 244 itu dikekalkan. Justru tidak hairanlah permintaan ward-ward dan katil dalam meningkat. Bed occupancy rate BOR dulu tidak mencapai 100% ketika hospital beroperasi di tapak lama kerana ramai yang dihantar ke Hospital Sultan Ismail HSI. Namun kini BOR telah mencecah 140% setiap hari. Untuk makluman pihak kementerian, sejak tahun 2011, tingkat 10 hospital masih belum dilengkapi dengan sebarang kemudahan perubatan. Mungkin kementerian ketika itu diada perancangan untuk melengkapkan tingkat 10. Namun kini sudah tiba masanya untuk kita mengambil satu keputusan setelah 8 tahun hospital baru itu beroperasi. Memandangkan permintaan yang tinggi dan masalah kekurangan katil yang agak serius, saya berharap Kementerian Kesihatan meluluskan projek untuk menaik taraf serta menambah 38 buah katil di tingkat 10 Hospital Kluang serta-merta. Ketika Hospital Encik Besar Haja Kalsum Kluang dibina, bangunan telah dibina dengan struktur ICT. Walau bagaimanapun, bangunan hospital tidak dilengkapi dengan sistem ICT. Alasannya, bajet tidak mencukupi. Justru, sistem ICT diketepikan dahulu. Saya kira sekarang masanya untuk kita lengkapkan yang tidak lengkap, cukupkan yang tidak cukup, selesaikan yang belum selesai oleh kerajaan terdahulu. Saya minta jasa baik Menteri sekiranya boleh meluluskan projek pemasangan peralatan rangkaian Jabatan Teknologi Maklumat bagi perwujudan Total Hospital Information System, TIS, di Hospital Encik Besar Haja Kalsum. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Minta Yang Berhormat Menteri Kesihatan untuk menjawab. Terima kasih Tan Sri Yang Pertua dan terima kasih Yang Berhormat Kluang. Kementerian Kesihatan Malaysia sedia maklum akan keperluan untuk naik taraf ruang kosong sedia ada di Hospital Encik Besar Haja Kalsum Kluang yang memandangkan kadar penggunaan katil yang tinggi. Permohonan projek naik taraf bangunan Future Ward yang disebutkan tadi di tingkat 10 sedia ada di Hospital Encik Besar Haja Kalsum Kluang kepada ward arm berkapasiti 38 katil dengan kos keseluruhan sebanyak RM57 juta akan dimajukan semula di bawah projek RMK ke-12 memandangkan terdapat keperluan mewujudkan ward tambahan bagi menampung keperluan perawatan pesakit dalam yang semakin bertambah berdasarkan bed occupancy rate bagi hospital ini yang telah melebihi 100% berturut-turut bagi tahun 2017 dan 2018. Dari tahun 2014 hingga 2019, sebanyak RM1.67 juta telah dibelanjakan bagi pembelian peralatan perubatan Hospital Encik Besar Haja Kalsum Kluang. Di antara peralatan perubatan utama yang dibekalkan kepada jabatan-jabatan di hospital ini adalah untuk Jabatan Anestesiologi, satu unit portable ultrasound, satu unit mesin arterial blood gas, dua unit portable vital sign monitor, satu unit video laryngoscope,
Untuk Jabatan Kecemasan, 3 unit portable ventilator, 4 unit portable vital sign monitor dan 1 unit defibrillator. Untuk Jabatan Pembedahan Am, 1 unit endoskopi iaitu esophageal gastroduodenoscopy, OGDS. Untuk Jabatan Radiologi, 1 mid-range ultrasound. Untuk Jabatan Pediatrik, 3 unit patient monitor dan 2 unit continuous positive airway pressure. Untuk Jabatan ENT, ada 1 unit flexible endoscope. Untuk Jabatan Nefrologi, 4 unit machine hemodialysis. Untuk Jabatan Ortopedik, 1 unit power drill. Untuk Jabatan Pengurusan Hospital, 18 unit katil pesakit. Jadi hampir semua jabatan ada peruntukan peralatan berkenaan dengan ICT. Perancangan perolehan dan permohonan peralatan perubatan oleh Hospital Encik Besar Haji Kalsum Kluang bagi tahun 2020 akan dikaji dan dipertimbangkan bergantung kepada peruntukan semasa dan keperluan kritikal perkhidmatan. Kementerian juga sedang dalam perancangan perluasan Electronic Medical Record iaitu ICT ke semua hospital-hospital Kementerian Kesihatan dalam tempoh 3 hingga 5 tahun tertakluk kepada peruntukan yang diperolehi. Pelaksanaan Electronic Medical Record adalah dirancang mengikut kumpulan hospital cluster. Hospital Encik Besar Haji Kalsum Kluang adalah termasuk di dalam kumpulan 2 plan pelaksanaan tersebut. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Ahli-ahli Yang Berhormat, mesyuarat Kamar Khas hari ini ditangguhkan sehingga jam 2.30 petang Isnin, 2 Disember 2019.